dikabul. Allah, tak mati? What the fuck, tak mati? Dia dah 50 HP tu. Tak, dah kena kepala bodoh. Tak, kau hit banyak kot. Dia dah 50 HP asal. Dikabul. Allah. One friendly operator remaining. Tak mati. What the Op 4 last operator. Friendly last hallway. Operator standing. Okay, hallway kanan. Moji kanan tu. 15 seconds. 4 last operator standing. Second floor. 10 seconds. First second floor. 5 seconds left. 20. Okay, dia tengah lari, turun. Wow! Local. Nampak laser dia. Ambil tu. Loading mag! Leveling mag defenses! Changing mags! Nampak dia. Aku dekat bawah. Apa dia dah? Dah dah. Ash. Tadi Ash. Aku dapat knock. Tangga red stair bawah. Dia browning. Atas. Ada ke sini lagi? Ke depan? Tak apa. Aku tengok. Blitz kat sini? Blitz lagi, babi. Betul. Nice. Ada orang! Alamak. Aku polis kat tol dia je. Ke dia drone je? Fifi, esok kat sini Fik. Careful lah. Oh, power sial. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Ah, hacker. Alah, tak sempat. Dia halang. Op 4 has located the bomb. Loading new mag. Bomb defuser. Dalam semua takut. Mama. Kiri. Okay, dalam toilet ada orang ke? Guys, ada jawapan tak? Tak ada. Someone exposed you. Kiri kau bawah. Reloading! Tak ada, kiri aku. Tangga intro. Lakukan. Kau ambil lah. Atas, demi atas aku ni. Aku buta.
juga last bullet. Enemy drone incoming. Kat tepi aku ada, tepi aku, tepi ada. Tepi ni. Tepi tiang. Oh, alamak, alamak. Hostage, hostage. Alah, kenapa? Hibana reptil, hibana reptil. Hibana bawah, hibana bawah, dekat bawah, tangga bawah. Boleh revive, boleh revive. Tangga bawah, tangga bawah ada point. Sudah dah kat tangga dah, dekat tangga dah. Kili. Oh, noise. Lo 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 lo. Ada dua tu, lo. Nice. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Habis. Habis aku, woi. Macam si. Is a go. Find and secure the hostage. Cepat di wifi aku bodoh ni. Aku main ni. Tolong, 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 basement. Tolong, monster dia masuk. Kaki yuk. Mati. Bak masuk. Bak lo gila. Atas. Hostage captured by op. No longer has the hostage. Op 4. Kena revive atau bunuh. Turun bawah. Revive. Okay dah. Dua kat aku. Dah masuk tapi. Ah. Oh, dah buka kat situ. Seorang injek tinggal dua. Kiri. One up four remaining. Benar lu. Kat depan. Kat depan ke tu bukan Ibana betul. No. Noise. Yaris eh. Dia dah naik kan. Sorang lagi siapa? Nice. Up 4 eliminated. Kali kepala aku gerak. Main. Aku menggerak ke. Ah, ni aku gerak kat sini. Macam fuck. Laju. Razor wire going up. Pergi depan sikit je. Pintu satu lagi. Ada tekoi. Ah, ada situ dah. Ada situ. Kodok situ. Ada bar. Dah bar. Kodok situ. Tipo set. Pakai kado lah. Kau ada lagi bagi tahu. Ying. Buta. Jinlo. Syak, tapi syak. Belakang. Belakang lah, duduk belakang. Belakang. Bawas. Depan kau bawas. Nice. Okay, 2v1. Go. Motor. Oh, shit. Okay, kiri. Nice. Most rolling ever.